Assalamualaikum, salam sejahtera. Utama TVS 16 November 2020, saya Luqman Muhammad. Dan saya Zoiza Awang ikuti berita ini. Bersyukur terima bantuan rumah didiami kini terasa lebih selamat. Itu luahan salah seorang penerima bantuan program penambahbaikan rumah rakyat miskin Sarawak PPRMS bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Pantai Damai. Dahlah rasa kesesan kurang rasa takut sikit dengan kat rumah mari rumah dia asa macam takut nak roboh ke apa ke tu rasa sama mata rasa sikitnya kena dah diperbaiki silah rasa ni ya, lagi lagi tempat ada luas juga bang untuk anak-anak bermain -anak macam mari rasa sempit rasanya kena tubuh kami di rumah nak rumah dia sebelah tu dia ada pedih belah belum dapat di diam tu rasa selesalah sedikitnya rasa terima kasih juga lah, dengan kerajaan Dapat membantu manakala bagi nasawazim Melayu bantuan tersebut dapat meringankan beban dan sangat membantu proses penambahbaikan rumahnya kata orang bersyukur kadat di dibui bantuan dia beri sumbangan dapat meringankan beban kami kata orang untuk membeli perkakas-perkakas rumah sebelum tu tadi kami kata orang memang kata orang mengikut kemampuan nak beli perkakas rumah memang si mampulah jadi kata orang bukannya si mampu kata orang untuk aa, keperluan harian lagi kata orang pun sekiranya nak beli pun kata orang memang kata orang keperluan harian cepat-cepat dia tinggal. Sementara itu Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Damai Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata sebanyak lebih kurang RM15,000 diperuntukkan untuk membaik pulih rumah secara asas. PPRMS yang hanya dilaksanakan di Sarawak telah dimulakan sejak tahun 2018 ilham Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Jadi ini adalah program yang telah pun dilaksanakan khas untuk kita di Sarawak saja. Program PPRMS hanya wujud di di Sarawak. Jadi ia telah pun dimulakan pada tahun 2018 oleh Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Ketua Menteri kita dan diteruskan sampai ke tahun 2020. Jadi uh, semua kawasan Dewan Undangan Negeri uh, Kerajaan GPS disediakan dana ini untuk uh, dilaksanakan oleh wakil-wakil rakyat kita. Jadi untuk kawasan Pantai Ramai uh, kita disediakan dana sebanyak satu juta ringgit setahun. begitu juga kawasan-kawasan dunia lain satu juta ringgit dan kita agihkan untuk dilaksanakan di semua kawasan. Tambah beliau lagi, sebahagian besar projek sudah siap, sebahagian besarnya lagi masih di dalam proses pelaksanaan. Untuk makluman pada projek yang kita sediakan pada tahun 2018, kita telah menyiapkan sebanyak 6, 69, 69 projek. Jadi komponennya seperti yang sama juga, atap, lantai, dinding dan sebagainya. Manakala untuk dana 2019 yang sedang kita laksanakan sampai ke tahun 20 ini, sekarang ini ialah sebanyak sekarang ini telah pun kita laksanakan 4, 47 ha 47 projek sebagian besarnya dah siap ha sebagian besar dalam pelaksanaan dan ada yang baru yang baru siap ha Sebenarnya tu ada apa CP saya dah diterima lalu terima lalu masa itu kami minta bawa ke bajikan ada naima dan macamnya kaya nak kena sakit kami pergi hospital lah ya tidak tidak kebajikan. bajikan ada mahu kami mula minta ya minta bantuannya Ulah di hospital nun kami ada naimak ya. Hmm. Ha, nah, dalam sekat di berhentinya bantuan Alasannya petiknya kena nyara sekolah. Ya jadi dia alasan dia orang. Hmm. Kena nyara ada naimak bantuan di sekolah juga bah. Hmm. Ya ya sebabnya alasannya kami si puasati bah kena kami perlu bantuannya bah. Kena hmm. kami tetap minggu pergi hospital. Demikian dia tadi aduan daripada salah seorang ibu pelatih pusat pemulihan dalam komiti PDK yang tidak lagi menerima bantuan seperti sebelum ini. Untuk itu, adun Pantai Damai, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi mendedahkan bahawa beliau akan meneliti perkara tersebut. Di sebahagian daripada ibu bapa mereka mengadu bahawa uh, mereka tidak mendapat bantuan-bantuan ini. Jadi saya, saya nak saya akan saya akan membuat uh, lautan susulan uh, um, untuk mendapat maklumat daripada jabatan kerajaan uh, mengenai perkara ini. Dan uh, dalam keadaan dalam keadaan seperti ini, sepatutnya bantuan-bantuan seperti ini diteruskan, uh, diteruskan seperti seperti biasa. Walaupun kehadiran pelatih-pelatih kita ini uh, memang di memang dihargai. Namun demikian. Uh, uh, bantuan ini sepatutnya diteruskan uh, dan disediakan untuk PDK-PDK kita oleh Jabatan Kebajikan Jadi saya akan membuat tindakan susulan kepada pihak Jabatan Kebajikan mengenai perkara ini Dua projek rakyat di bawah lembaga air kucing KWB kini sedang giat dijalankan Manakala tiga projek penyambungan ke grid air kini berada di fasa merancang reka bentuk Dan satu lagi projek di fasa penilaian Menurut pengurus besar KWB Rodziah Muhammad, selain projek rakyat, KWB juga terus meningkatkan kerja-kerja berkaitan grid air bagi memastikan bekalan air di Kucing serta semarahan mencukupi dan tidak mengalami gangguan. It's mainly on what is going on right now lah, like macam grid, uh, making sure that we are having enough supply for both Kucing and Semarahan area. Uh, it's mainly that. Okay, most of our project, especially the project Rakyat, is uh, right now, uh, two is actually ongoing. Uh, the other four, actually the other three, which is interconnected, is uh, under design. And the other one is actually under evaluation. Berhubung program diskaun bil air di bawah bantuan hasrat, Kusayang BKSS katanya tiada peningkatan ketara dalam penggunaan air domestik walaupun tempoh di dalam tempoh perintah kawalan pergerakan PKP. Oh, so that one we actually following the policy by the ministry, MOU. Ah, uh, we don't have any different. It's the same. Ah, uh, yes. If you're talking about domestic, it's not that obvious lah. It's not that obvious because domestic is not much. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Isnin. UiTM Cawangan Sarawak kini dalam usaha menjadikan Sarawak sebagai salah satu daripada sumber ubatan secara herbal di Malaysia. Usaha kita ini ialah untuk mencuba menjadikan Sarawak sebagai satu daripada sumber ubatan secara herbal ya dan juga ubatan secara konvensional bagi menangani apa nama, masalah-masalah kesihatan, masalah-masalah babak dan sebagainya melalui research dan education lah pengajaran, itu yang kita cuba buat di pada konferensi tersebut. Kata Dr. Jamil lagi, pihak UITM turut akan berusaha untuk membangunkan industri herba yang boleh dijadikan sebagai antara produk ekspor ke luar negara. Usaha ini jelasnya akan dilaksanakan menerusi kerjasama bersama Anhui Medical University di China. Selain daripada makmal itu, sebuah lagi makmal yang kita akan uh, bekerjasama, kita wujud uh, di sana ialah makmal berkaitan dengan herbal ya, Hebel eh. di Anhui University. Bukannya di Beijing Guju, Yang tadi di Beijing, yang ni di Anhui. Ya. Eh. Medical. Ahun Medical. Ya, berkaitan dengan tu juga lah obat-obatan. Jadi kita nak buat research, nak cari komponen obatan-obatan um, Cina yang very potent, yang, yang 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 mujarab ini, ada tak kita boleh supply the active component dia tu, supply menggunakan herb-herb tempatan. Ha, jadi kita nak buat kajian so that kita boleh export komponen. Bukannya export tongkat li tu, tapi export komponen aktif di dalam tongkat IC tersebut itu untuk world market. Ha, jadi kita berusaha lah untuk membangun industri herbal, industri pharmaceutical ini melalui dua prong lah, iaitu halalnya dan juga kajian konvensional. Dalam pada itu, pengarah eksekutif Global China Cultural GCC Services Sdn Berhad Yang Cheng Cheng, menganggap UiTM sebagai rakan kongsi yang terkenal dengan penyelidikan herba. UiTM it's a uh, very famous uh, in uh, herbs research and uh, UiTM also uh, uh, be the the biggest university in Malaysia. and uh, we have a, a good a very good collaboration uh, because uh, in this january uh, we uh, we uh, do a big conference uh, between uh, belt and road countries and uh, we are co-organizer at last uh, conference so uh, this time and the next year we will do uh, uh, a bigger and, uh, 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 and uh, uh, worldwide uh, collaboration uh, with uh, top-ranking universities. pasti UITM Sarawak bersama dengan ACEC Association dan Anhui University Medical dari China akan mengadakan sidang kemuncak global yang pertama di Malaysia yang akan dilancarkan pada 25 dan 26 November. Sarawak sebagai satu sumber herbal yang membekalkan herbal tempatan untuk pasaran luar. Objektif utama bagi Hybrids Conference adalah untuk rakyat tempatan dan peserta dari luar negara untuk memberi sedikit sebanyak ilmu mengenai herbal. Baiklah, saya Kharizari Afindi dan jurukamera Izzat Zaidan melaporkan untuk TVS. Baik, ini sedikit perkembangan COVID-19 di Sarawak. Sarawak mencatatkan satu kes positif COVID-19 di Miri pada Isnin dan ini menjadikan jumlah kes positif di negeri ini kepada 1,041 kes. Kata pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas, kes terbaru itu melibatkan seorang budak lelaki berusia 4 tahun yang merupakan ahli keluarga dan kontak rapat serumah kepada kes ke-829 dan 883. Kes 1041 adalah ahli keluarga dan, rap, dan kontek dan kontak rapat serumah kepada kes 829 dan 883 yang telah dilaporkan sebelum ini. Kes ini merupakan seorang kanak-kanak lelaki berumur 4 tahun yang juga warga negara tempatan. Kes ini juga tidak mengalami tanda dan gejala jangkitan COVID-19. Kes ini telah dimasuk ke ward pengasingan di Hospital Miri untuk rawatan lanjut. Kes ini mempunyai perkaitan dengan kontak positif di Bawah kluster Green Hill. Dalam pada itu, JPBN Sarawak turut memutuskan untuk membenarkan semua pusat tuition dan tadika yang berada di kawasan zon hijau untuk beroperasi mulai 17 November 2020. Pembukaan semula pusat tuition dan tadika di zon hijau adalah memalukan bahawa semua pusat tuition dan tadika yang berada di kawasan zon hijau dibenarkan beroperasi mulai 17 November 2020. Bagi penguasa tebika, mereka dikenaki untuk mematuhi SOP yang telah dikeluarkan. Saya dipahamkan semua SOP-SOP ini telah pun disediakan dan mereka dikenaki untuk mematuhi SOP-SOP itu dengan seberapa yang boleh. Baik bertemu kembali. Kerajaan bercadang untuk menutup lima pejabat education Malaysia EM di luar negara iaitu pejabat di Chicago dan Los Angeles di Amerika Syarikat, New Zealand, Ho Chi Minh di Vietnam dan Perth, Australia. Kata Timbalan Menteri Pengajian Tinggi Datuk Dr. Mansur Othman, ia beri perkataan pejabat berkenaan didapati tidak lagi menyumbang kepada pertambahan penuntut antarabangsa ke Malaysia, pertambahan geran pendidikan atau sebarang peningkatan hasil kepada negara. Bagi memperhalusi cadangan rasionalisasi yang dikemukakan oleh pihak JPA, beberapa siri perbincangan dan sesi engagement dengan stakeholders kementerian yang turut disertai oleh Jabatan Perkhidmatan Awam dan Kementerian Luar Negeri telah diadakan. Hasilnya, satu cadangan rasionalisasi Pejabat Edukasi Malaysia telah dikemukakan kepada JPA dan telah dibentangkan kepada Mesyuarat Jatuhkuasa Pemandu Penumbuhan, Pemindahan dan penutupan pejabat wakil agensi kerajaan Malaysia di luar negara pada 16 Januari 2020. Jawatan kuasa tersebut seterusnya mencadangkan supaya rasionalisasi pejabat edukasi Malaysia dilaksanakan secara inklusif dengan rasionalisasi pejabat wakil agensi kerajaan di luar negara. Sehubungan itu, Mansur berkata pelaksanaan rasionalisasi pejabat wakil agensi kerajaan Malaysia di luar negara sedang dikaji dan diperhalusi secara menyeluruh di peringkat agensi pusat. Perubahan pejabat EM bermula dengan sembilan pejabat Malaysian Student Department MSD pada tahun 1994 dengan tujuan asal untuk menguruskan hal ehwal pelajar Malaysia yang berada di luar negara. Malaysia meletakkan harapan tinggi terhadap pengeluar-pengeluar vaksin untuk memperoleh vaksin COVID-19 yang dijangka boleh digunakan seawal suku pertama tahun depan. Menurut menteri kesihatan Datuk Seri Dr Adam Baba, berdasarkan laporan terkini terdapat 10 calon syarikat terkemuka pengeluar vaksin telah pun melepasi ujian klinikal fasa ketiga dalam membangunkan vaksin COVID-19. Dan seperti yang kita diberitahu, tahu Pfizer BioNTech eh mm -hmm. telah pun yeah. didakwa mempunyai uh, effectiveness 90%. Yeah. Ini satu perkembangan yang sehat, yang baik mm -hmm. dan kita yakin Uh, banyak lagi uh, leading candidate uh, dalam dunia seperti Gamalaya Research Institute yang mengeluarkan uh, vaksin juga uh, mm -hmm. dah lepas uh, pasar klinikal ketiga mm -hmm. yang boleh kita lihat sebagai peluang untuk kita berikan uh, pelarian ataupun vaksin kepada rakyat kita. Walaupun vaksin dari penegak China seperti Sinopharm, Sinovac dan Sino masih masih belum lagi dapat kita ketahui hasil fasa ketiga vaksin mereka dan kita masih belum selesai berunding. Namun katanya lagi perolehan vaksin COVID-19 di negara ini bergantung kepada penelitian terperinci terhadap kualiti, keselamatan, implikasi dan pendaftaran yang dilaksanakan di negara tersebut untuk vaksin yang dikeluarkan. Sementara itu, menjawab sama ada bekas pesakit COVID-19 boleh dijangkiti semula virus itu, Dr. Adam berkata peluang adalah rendah berbanding mereka yang tidak pernah dijangkiti. Kerajaan telah berkomunikasi dengan 10 pengeluar vaksin COVID-19 melibatkan 8 pengeluar yang dihubungi secara terus manakala dua lagi melalui fasiliti akses global vaksin COVID-19 COVAX. Menurut Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Khairi Jamaluddin, ini susulan makluman daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO bahawa terdapat 11 calon vaksin COVID-19 yang berada pada peringkat ujian klinikal fasa 3 setakat 13 November lepas. Terdapat beberapa rundingan yang berada pada fasa akhir dan pengumuman rasmi akan dibuat apabila perjanjian dimeterai tidak lama lagi. Rundingan tersebut meliputi aspek kerjasama dalam pelbagai peringkat termasuk pembangunan vaksin, R&D, pertukaran saintis, pembangunan pemindahan pembangunan fill and finish, pemindahan teknologi logistik cold chain termasuk pembelian vaksin, finish product sebagai jaminan akses bekalan vaksin untuk negara. Katanya lagi, menerusi penyertaan dalam COVAX, Malaysia akan mendapat akses bekalan vaksin COVID-19 sebanyak 10% daripada populasi negara dan kerajaan sedang berusaha mendapatkan 60% lagi untuk mencukupkan sasaran imunisasi kebangsaan bagi tujuan imuniti kelompok hingga 70% jumlah populasi negara. Beliau berkata kerajaan juga sedang berusaha mendapatkan akses vaksin seawal suku pertama atau suku kedua tahun depan bergantung pada kelulusan daripada bahagian regulatory farmasi negara NPRA. Komuniti maritim di kawasan Zon Selamat Timur Sabah Ezon diingatkan tidak bersubahat dengan tekong laut atau darat untuk menyeludup ro masuk rokok maupun pendatang haram Komander kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah Eskom, Dato Fuad Atotman berkata, tindakan tegas akan diambil jika mereka dikesan bersubahat melindungi pendatang haram atau menyembunyikan barang seludup. Menurutnya, kawalan keselamatan di sempadan perairan dan daratan S-Zone terus diperketatkan melalui rondaan agresif pasukan keselamatan termasuk show of force sebagai menangani kemasukan pendatang haram serta penyeludupan barang ke Sabah. Rondaan agresif serta semangat kerja berpasukan yang ditunjukkan antara Angkatan Tentera Malaysia ATM, Polis Diraja Malaysia PDRM serta Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM dalam operasi cegah pati OCP Daratan Selatan banyak menggagalkan cubaan pendatang haram menyusup masuk serta penyeludupan. Seramai 32 penduduk Medan 88 Bandar Baru Salak Tinggi, Sepang yang tidak pulang ke kediaman masing-masing, sejurus mendapat maklumat kawasan itu akan dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan. PKPD telah tampil menyerah diri. Ketua Polis Daerah Sepang ACP Wan Kamarul Azran Wan Yusof menerusi kenyataannya berkata, 13 orang menyerah diri pada Khamis lepas, 11 menyerah diri pada Jumaat, 3 pada Sabtu manakala 5 lagi menyerah diri pada Ahad. Beliau kata 24 lelaki dan 8 wanita yang menyerah diri itu terdiri daripada 13 warga tempatan, 9 warga Indonesia, 7 warga Thailand dan masing-masing seorang warga Myanmar, India dan Nepal. Sejak pelaksanaan PKPD di kawasan itu, 324 penduduk Medan 88 sudah pun menjalani ujian calitan dan daripada jumlah itu 4 daripada mereka didapati positif COVID-19. Sebelum ini, media melaporkan kira-kira 400 penduduk Medan 88 tidak pulang ke kediaman masing-masing selepas mendapat maklumat kawasan itu dipasang kawat duri untuk pelaksanaan PKPD berkuat kuasa 12 November sehingga 25 November ini. Baik, kita bertemu kembali. Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak PMNS merancang untuk menganjurkan beberapa program dan pertandingan untuk memastikan tahap kecergasan atlet-atlet Muay Thai Sarawak berada di kedudukan terbaik. Presidennya, Jumaat Ibrahim berkata, carangan itu tercetus susulan pembatalan Sukan Malaysia Sukma Johor pada tahun depan. Walau bagaimanapun, untuk tidak mematahkan semangat anak-anak Muay kita akan berusaha untuk memantapkan semangat mereka, untuk memperkuatkan semangat mereka dengan berusaha untuk mengadakan beberapa kejahanan di dalam negeri Sarawak, di luar negeri Sarawak maupun di luar negara. Tujuan berbuat demikian adalah untuk memastikan yang anak-anak Moy Sarawak yang mewakili Sarawak untuk Sukan Sukma 2022 nanti insyaAllah Jumaat Ibrahim berkata demikian ketika dihubungi TVS pada Isnin. Bagaimanapun tambah Jumaat, ianya masih lagi di peringkat perancangan memandangkan cabaran menganjurkan kejohanan ketika negara berdepan pandemik COVID-19 berbeza dari kelazimannya. Walaupun belum secara ofisial diberitahu, kita nak mengambil satu langkah, satu orang, langkah kehadapan bagi memastikan anak-anak Mohon Sarawak akan siasa siap siaga. Dan untuk mengajur bawa pengajuran uh, kejahanan dalam negeri maupun jantar luar negeri, ini kita kena rancang betul-betul kerana ia memerlukan keuangan yang banyak dan tidak mudah untuk berbuat demikian. Justru itu, kita berharap sangat agar Majlis Negeri Sarawak Sport Konsul Sarawak, Kementerian Sarawak akan sederhana membantu dan bersorongan pada perancangan kita bagi memastikan anak-anak moi yang bakal mewakili Sarawak untuk serumah 2022 di Johor akan siap-siaga dengan tenaga fizikal yang kuat, mental yang kuat walaupun dah disendah sampai 2022. Dalam pada itu, Jumaat juga turut mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak yang bertanggungjawab yang telah banyak membantu persatuan itu sebelum ini. Baik kita beralih ke perkembangan sukan dunia. Paparan menarik buat peminat sukan F1 Lewis Hamilton mencipta sejarah pada Grand Prix Turki apabila menyamai rekod tujuh kali gelaran dunia Michael Schumacher. Apa yang menarik lagi, jaguh berita itu disanjung pihak lawan apabila menjulang gelaran Formula One. Walaupun memulakan Grand Prix Turki di petak ke-6, Hamilton masih mampu mengungguli perlumbaan di depan Sergio Perez dan Vettel bagi mengulangi pencapaian Michael Schumacher sebagai pemandu paling berjaya. Vettel sebelum ini pernah dianggap sebagai pemandu yang paling hampir untuk mengatasi rekod Schumacher selepas memenangi empat gelaran berturut-turut dari 2010 hingga 2013. Dalam pada itu, juara Formula One kali ini berkata beliau menggalakkan semua untuk berusaha, bekerja keras dan mengejar cita-cita yang diimpikan. We dreamed of this as, as, as when we were young and when I was young, when we were watching the Grand Prix and this is way way beyond our dreams and i think it's so important for kids out there to hopefully see this and know that no one to tell don't listen to anybody that tells you you can't achieve something dreamly impossible and speak it into existence and you've got to work for it you've got to chase it and you've got to never give up Rakan sepasukannya di Camp Mercedes, Valtteri Bottas, memerlukan lapan mata dalam usaha untuk terus memberi saingan kepada juara bertahan itu untuk sekurang-kurangnya dalam pusingan seterusnya tetapi jenteranya yang berpusing di selekoh pertama memberi kesempatan kepada jagoh dari Britain berkenaan memintasnya. Situasi itu menyaksikan pemandu Finland berkenaan terpaksa berpuas hati menamatkan perlumbaan di tempat ke-14. Baik laporan itu tadi telah mengakhiri utama pada malam ini teruskan kesetiaan anda bersama kami saya Lukman Muhammad dan saya Zainal Awang salam hormat dan, dan selamat, selamat malam, malam.